Hello guys, bersama lagi dengan saya di dalam Ora Innova Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright guys, sebelum saya teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Alright, saya ingin membacakan komen daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim ya tentang pembubaran dan juga PRU yang ke-15 ini. Apakah kenyataan daripada Datuk Seri berkaitan dengan pembubaran ini? Katanya, ya PH bersedia berdepan pihak yang curangi mandat rakyat. Maksudnya, apa yang dinyatakan oleh Datuk Seri Anwar di sini adalah PH bersedia, ya PH bersedia untuk berdepan ataupun ya bersama-sama berjuang di dalam PRU yang ke-15 ini. Oke, so saya ingin membacakan kenyataan daripada Datuk Seri Anwar ini. Katanya, kerajaan telah bertindak untuk membubarkan parlimen, lantas telah memaksa negara untuk menghadapi PRU berlatang belakangkan musim banjir. Itu dia. Tindakan ini dilihat bertentangan dengan kebajikan kebijaksanaan yang ditonjolkan yang di Pertuan Agong. Nasihat dan unjuran yang dibuat peramal kaji cuaca serta keluhan yang disuarakan ribuan rakyat Malaysia. Biar saya jelaskan, kata Datuk Seri dengan lebih lanjut, PH bersedia untuk menghadapi PRU. Ya, kami telah bersedia untuk berdepan dengan gerombolan yang telah mencurangi mandat PRU yang lalu. Katanya, kami juga bersedia untuk memungkinkan sebuah masa depan yang mampan, makmur, serta sebuah pemerintah yang benar-benar prihatin dan mempunyai sikap belas kepada nasib dan juga kebajikan rakyat. Ini yang dia nyatakan terbaik. Malaysia yang baru di bawah PH katanya pastinya akan memberi lebih penekanan yang mendalam kepada aspek-aspek dan akan berusaha sebaik mungkin bagi mengembalikan keyakinan rakyat, kata Datuk Seri. Katanya lagi, saya menerima sepenuhnya keputusan yang di Pertuan Agong dalam memperkenankan parlimen dibubarkan kerana baginda bertindak berdasarkan peruntukan kuasa yang ada seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Namun, yang dipersoalkan adalah niat pihak yang berkepentingan yang begitu golojoh maukan pilihan raya diadakan pada saat sekarang. Tampak kabinet yang paling besar dalam sejarah negara ini tewas dan tunduk kepada tekanan dan kedurjanaan politik yang berkiblatkan kuasa dan juga wang ringgit. Wow, panas itu dia. Kenyataan yang pedas daripada Datuk Seri, ya. Mungkin bagi sesiapa yang mendengar, bagi sesiapa yang mendengar kenyataan daripada Datuk Seri pastinya tidak akan tidur lena malam hari ini. Itu dia. Katanya, langkah ini ternyata satu penghinaan kepada rakyat Malaysia yang di bawah kini terbeban dengan kenaikan harga barang yang tinggi, gaji yang rendah, peluang pekerjaan yang tidak cukup untuk para siswaza, kualiti pendidikan, akses yang sangat rendah kepada kesihatan, simpanan yang tidak munasabah untuk usia persaraan, serta yang paling utama katanya ancaman musibah banjir dan dampak buruk dari kemelut alam dan juga iklim. Itulah satu kenyataan yang saya setuju ya dengan apa yang dinyatakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Katanya lagi, musim banjir telah bermula tak kala sebahagian kawasan di Sabah, ya di bandar-bandar seperti Kota Kinabalu, Tuaran dan Pinampang telah ditenggelami air. Ya, sebagian kawasan Sungai Muar berdekatan dengan Kuala Pilah telah melimpah dan menjejaskan 2 kampung dan kawasan sekitar. Di Baling, 8 sungai telah melepasi paras bahaya. Pakar cuaca juga menjangkakan hujan lebat akan berterusan. Zef Zafri, thank you hadir. Terima kasih saudara Nopo. Wak saya membayin pas bersatu tak berhati pun katanya bubar Parlimen Malaysia. Rakyat Sabah Sarawak kita undi PS. Jangan lupa balik Sabah bro. Ya, jangan lupa balik Sabah yang sahabat-sahabat kita yang ada di Brunei ya pada bulan November ini. Doni Judi, thank you hadir ya bersama-sama dengan kita malam hari ini juga. Manusia, kata Datuk Seri, parti politik dan kerajaan jenis apakah yang berani dan sanggup mempertaruhkan nyawa dan nasib rakyat dengan mengadakan pilihan raya pada saat begini?
usah kita diperdaya dengan kerajaan yang hanya pentingkan kepentingan mereka yang kononnya bagi memulangkan mandat kepada rakyat. Ya benar, kita mesti adakan pilihan raya, kata Datuk Seri, sejak pengkhianatan Mahadurjana yang telah menyebabkan kerajaan Pakatan Harapan jatuh dahulu. Rakyat telah lama menantikan saatnya untuk menghukum para pendiri kerajaan pintu belakang dan juga para pengkhianat. Jadi sahabat-sahabat semua, setujukah anda dengan kenyataan Datuk Seri ini yang menyatakan untuk seluruh rakyat ini adalah masanya, ya, ini adalah masanya untuk kita menghukum para pengkhianat yang menebuk kerajaan, yang melakukan tindakan untuk menumbangkan kerajaan Pakatan tanpa memikirkan masalah moral, ya. Mereka begitu rakus, mereka begitu menginginkan kuasa wang ringgit demi kepentingan mereka. Inilah masanya sahabat-sahabat semua untuk kita menghukum mereka pada PRU yang ke-15. Setuju? Saya juga bersetuju dengan kenyataan ini. Terbaik daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi katanya, sekiranya pilihan raya yang diadakan akan memberikan risiko kepada rakyat Malaysia tak kala mengundi akan menjadi cabaran bagi setengah rakyat, maka ia dilihat seperti menipu, cuba menghalang pengundi dari melakukan tanggungjawab mereka. Ya, saya ingin memberikan sedikit kenyataan ataupun pencerahan. Ya, mungkin ini adalah tujuan, ya, kenapa UMNO hari ini mahukan PRU. Kerana apa? Ya, kerana mereka tidak mahukan, ya, peratusan untuk rakyat keluar mengundi itu meningkat. Kerana mereka percaya sekiranya peratusan yang keluar mengundi meningkat seperti dalam, ya, mungkin meningkat 60, 70 ke 80%, kita percaya bahwa kerajaan UMNO pastinya akan tumbang. Kerana itu, mungkin mereka berfikir sekiranya banjir, ya, ramai rakyat mungkin tidak dapat mengundi dan hanya, ya, akar umbi UMNO yang keluar mengundi. Mereka menjangkakan mereka akan menang sekiranya perkara ini berlaku. Mungkin ini adalah strategi. Ini adalah mungkin apa yang mereka terfikir sehingga mereka begitu mahukan PRU yang ke-15 ini diadakan pada bulan November. Datuk Seri Anwar juga berkata kerajaan ini gagal dalam mengundi negara, ya, saat serangan wabak COVID-19 dan mengelak dari melakukan tanggungjawab, ya, di Parlimen. Kerajaan ini menyebabkan pilihan raya berlaku di Sabah, menyebabkan wabak COVID-19 terus mengganas, ya, di seluruh Malaysia, dan 35 ribu rakyat Malaysia telah terkorban. Kerajaan ini mengumumkan darurat, ya, bagi menggantung fungsi dan peranan Parlimen dan berdepan di Parlimen. Kerajaan yang sama juga bohong kepada rakyat dan negara terkait aplikasi MySejahtera dan Digital Nasional Berhad. Kerajaan ini juga berdusta berkenaan 1MDB. Ternyata kerajaan yang sama juga menipu tentang perolehan kapal tempur pesisir LCS dan juga mengenai membendung kemiskinan dan akses kepada pendidikan. Masanya telah tiba, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim, ya. Masanya telah tiba untuk membetulkan kecurangan dan kebejatan ini. Wow, itulah satu kenyataan yang hebat, padu. Katanya, tiba masanya untuk kita merampas semula negara ini dari kerakusan perompak dan penindas, serta dari gerombolan yang sibuk memperkayakan keluarga dan kroni mereka, manakala rakyat di bawah terus menderita menanggung kesara hidup yang terus membengkak. Tentunya, katanya, tentu elit politik tidak memahami kesulitan yang dihadapi rakyat saat ini untuk mendukung keluarga mereka. Kepada anak-anak muda yang akan mengundi kelak, saya tekankan, kata Datuk Seri, bahwa pilihan raya yang akan datang akan memberi kesan, ya, yang besar masa depan rakyat dan juga negara. Kita perlu buat sehabis baik dalam memastikan negara ini mendepani masalah yang mendesak saat ini, yakni kos sara hidup yang tinggi, akses kepada pendidikan yang berkualiti, mengembalikan keyakinan kepada ekonomi, serta memastikan pelaburan yang setara buat Malaysia. Kita pasti akan buat yang terbaik dalam melindungi alam sekitar dan mempersiapkan negara dalam memampan dampak muka mulut iklim dan juga alam sekitar, katanya. Ya, Datuk Seri berkata lagi, saya telah menjelajah ke seluruh negara dalam beberapa minggu yang lalu, katanya. Ya, bertemu ramai orang, saya terharu tak kala mereka menyuarakan kesungguhan mereka
bagi menghukum para konspirator dan juga dalam langkah Sheraton. Saya teruja dengan semangat yang dipaculkannya. Bagaimanapun kata Datuk Seri Anwar, saya mengakui terdapat sebagian kita yang kecewa dengan sistem politik yang ada dan angkuh watak-watak ini menyumbang kepada gejala itu, terutama yang merencana dan melakukan pengkhianatan. Apakah kalian bimbang isu harga barang, soal pekerjaan, musim tengguju dan banjir? Apakah kalian mau pendidikan yang berkualiti? Ya, kalian mau sistem dan akses yang munasabah kepada kesehatan? Soal Datuk Seri Anwar Ibrahim. Justru kita mesti turun mengundi katanya dalam minggu-minggu yang mendatang. Mari kita bersama membangkitkan semula semangat untuk menggapai sebuah Malaysia yang lebih baik dan merangkul segala kekuatan yang ada. Tidak kira saat kita mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, pertumbuhan Malaysia pada 1963, atau peristiwa reformasi 1998 dan juga kemenangan rakyat pada tahun 2018, sahabat-sahabat semua. Ya, kita tidak ada pilihan tetapi mesti terus konsisten dengan semangat yang jelas, keberanian serta komitmen dalam mempaculkan sebuah Malaysia yang berketerampilan dan juga kuat. Malaysia mesti bangkit, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Begitu semangat kenyataan Datuk Seri ini. Saya percaya sahabat-sahabat semua, ya, kamu yang mendengarnya pasti ya turut merasakan betapa keras, betapa kuatnya desakan semangat yang ada dalam kenyataan Datuk Seri ini. Jadi sahabat-sahabat semua, pengundi-pengundi muda ya yang mungkin yang ada yang hadir bersama dengan saya malam hari ini, yang di TikTok maupun di YouTube channel saya di Alright Nopo Channel, pastikan apa yang kita harus lakukan. Ya, kita harus bangkit. Kalau pada tahun 2018 pada PR yang ke-14 kebangkitan rakyat terjadi, kita maukan sekali lagi supaya setiap kita bangkit untuk membuang, ya, untuk menyingkirkan setiap penyamun, untuk menyingkirkan penyakau, untuk menyingkirkan penunggang agama, menyingkirkan pengkhianat-pengkhianat yang melakukan kerja yang tidak bermoral sehingga melakukan langkah Sheraton demi untuk berkuasa, demi untuk uang ringgit, demi untuk jawatan, sahabat-sahabat semua. Jadi inilah masanya untuk kita bangkit bersama, ya, untuk kita bersama berganding bahu untuk kita melakukan bagian kita masing-masing, sahabat-sahabat semua. Mungkin mungkin ataupun apa yang kita lakukan ini bukanlah sesuatu yang mudah, tetapi apabila kalau kita lakukan dengan semangat yang wajar, dengan semangat lawan, tetap lawan sampai menang, ya, untuk kita mereformasikan Malaysia, negara kita, dan menyingkirkan mereka yang menghancurkan sistem demokrasi dengan rasuah yang mereka lakukan, penyalahgunaan kuasa, pengubahan uang haram. Hari ini kita lihat kesannya. Rakyat yang terkesan, rakyat yang semakin menderita karena kegagalan mereka, ya, dalam melakukan tanggung jawab mereka sebagai, ya, kerajaan, sebagai Perdana Menteri, menteri-menteri, dan mereka-mereka yang dilantik di dalam JLC kerajaan, sahabat-sahabat semua. Jadi inilah masanya untuk kita bangkit bersama, sahabat, ya. Inilah masanya untuk kita menyokong tindakan, ya, perancangan daripada Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim, ya, untuk PKR Dafizi Ramli, ya, untuk DAP Anthony Locke, ya, untuk Amanah YB Mat Sabu, dan juga untuk UPKO, ya, yaitu YB Madius Tangau. Jadi bersama kita untuk lawan, tetap lawan. Jangan sampai, ya, jangan biarkan semangat kita hilang, semangat kita kendur. Tapi apa yang kita buat hari ini, sahabat-sahabat semua, apa yang kita harus lakukan, ya, kita harus bersama untuk menumbangkan kerajaan yang gagal, kerajaan kleptokrat, kerajaan pengkhianat, kerajaan yang menunggang agama. Biarkan negara kita ini direformasikan dengan pimpinan yang bersih daripada perkara-perkara yang saya sebutkan tadi. Sahabat semua, terima kasih yang hadir, ya, yang ada di TikTok saya. Cahayalah bro, kata siapa sahabat kita nih, kita nampak namanya. Dan juga Jovi, mantap tuan, terima kasih juga hadir dan juga memberikan komen, ya. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Kita kuburkan BN UMNO, kata sahabat kita nih, ya. Saya tidak nampak nama apa nih. Ya, terlampau jauh nih.
Oh, Sakira. Thank you, Sakira. Terima kasih hadir. Itu dia. Ada yang cakap Korea lagi ya. Saya pun tak tahu nih macam mana nak jawab nih. Apa nih? Alright. Siapapun saya ucapkan ribuan terima kasih yang hadir di live TikTok kita bersama-sama dengan saya sekarang juga sedang live juga di Ora Indopo channel di YouTube channel saya. Saya ucapkan ribuan terima kasih kerana bersama-sama dengan kita. Umi, selamat malam Ora Indopo channel. Lawan tetap lawan sampai menang katanya. Dan sebelum saya mengundurkan diri, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, dua ton keinginan. Sekian, bye-bye.